Lagi sampai. Masuk terus. 6 7 8 go. 4 5 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8 2 3 belum lagi 5 6 7 8 go. 1 2 Lagi sampai belakang. Sebelah, go. 1, pusing. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, go. 1, 2, 3, 4.